Kamat The Movie. Kini tiba di kaca TV anda. Aku kena bagi tahu Pian ni. Tengok sambil masak. Sambil masak? Yeay! Tengok sambil santai. Dah tengok kena makan. Dengan babak penutup rahsia baharu. Ending baru? 9 Mac ini. Siap sedia. Sampai dia keluar. Bayarlah bang. Saksikan Mekamato Movie di pawagam rumah anda.